Orang tua-tua, kalau dia main masjid, dia kata, Pak Hang, Tok Wan Hang rajin pergi masjid. Biasalah tua-tua nak pergi mana lagi. Dah tua memang kena pergi masjid lah. Nampak? Bahasanya biasa. Tapi kalau orang muda, tempat dia di mana? Di melepak-melepak, di kedai-kedai, di tepi-tepi jalan. Kan? Pergi mana anak Hang? Nyebang. Biasa lah orang muda. Tapi kalau orang tua pun tak main masjid ni, nak kata apa? Kalau dah 60, 70 dah pencin, tak main masjid ni, tuan-tuan kita nak kata apa? Sebab tu kadang-kadang kita tengok tuan-tuan, alhamdulillah, kesedaran di kalangan masyarakat, kan? Semakin tinggi dengan agama ni. Orang minat pada agama ni ramai, kan? Dan sebahagiannya daripada kalangan orang muda, alhamdulillah. Apa ni, tapi kadang-kadang kita tengok orang tua-tua, sebahagian orang tua-tua, orang muda ni kalau dia tak sedar, dia normal lah, pasal muda kan, dia berasa macam panjang, adatnya panjang lah lagi hidup dia. Orang muda ni normalnya memanglah nur muda, soal mati ni lambat lah, tapi yang main peringkat di hujung usia, apatah lagi 60 tahun ke atas, tentulah kesedaran dia lebih tinggi daripada orang yang 40 tahun ke bawah. Sebab itu kalau boleh yang 60 tahun ni, kalau 40 tahun ke bawah ni, kalau dia melazimi masjid, dia dapat payung arasy tu. Orang muda kalau mari ke masjid, orang muda mai masjid, dia dapat payung arasy, duduk bawah arasy. Tapi orang tua kalau mai masjid, dia tak dapat. Sebab itu orang muda kalau main masjid ni satu benda yang ajaib, hebat. Sebab dia dia punya halangan tu besar. Tapi orang yang tua kalau dia main masjid ni maksudnya memang patut. Orang muda kalau melepak di kedai, kita akan kata apa? Biasalah orang muda. Orang tua-tua kalau dia main masjid, dia kata, Pak Hang, Tok Wan Hang rajin pergi masjid. Biasalah tua-tua nak pergi mana lagi. Dah tua memang kena pergi masjid lah. Nampak? Bahasanya biasa. Tapi kalau orang muda, tempat dia di mana? Di melepak-melepak, di kedai-kedai, di tepi-tepi jalan. Kan? Pergi mana anak Hang? Nyebang. Biasa lah orang muda. Tapi kalau orang tua pun tak main masjid ni, nak kata apa? Kalau dah 60, 70 dah pencin, tak main masjid ni, tuan-tuan kita nak kata apa? Kalau tua dah tak main masjid ni, nak kata apa? Kawan-kawan tuan-tuan yang tua-tua tu, yang tak main masjid, yang duduk semayang di rumah tu, nak kata apa? Luar biasa. Luar biasa. Kalau orang muda, dia tak main masjid, kita akan kata apa? Tak apalah, muda-muda esok, muda-muda ni tak main lagi, esok dia tua-tua ada anak apa semua, dah berumur sikit apa semua, dia main lah masjid. Tapi kalau orang berumur, kita nak kata bila? Orang muda kalau dia tak main, macam muda-muda dia pun tak main, kita kata lah masa tua dia pun nak main. Kalau orang tua pun tak main, muda dia akan pergi ke tua, adatnya macam tu lah, muda dia akan pergi ke tua. Mereka esok tua-tua pandai lah pergi masjid, macam kita lah juga. Lu muda-muda malas, tua-tua rajin. Tapi kalau dah tua pun balok, penyegan, tak teringat nak main, tak ada teringat langsung nak main, kita nak kata apa? Dah tua-tua, kot lagi tua dia main lah kot. Tak ada ha? Lagi tua apa? Lepas tua? Haa? Bang Majid, lepas daripada tu, mati. Mati nak main apa? Orang usung, main suruh. Macam tu, main peringkat orang tua-tua ni kena sedar. Kalau sakit, tak apalah. Adalah uzur. Kalau tak sakit, apalah saat main lah. Orang tua-tua bukan tak larat. Ramai juga. Orang tua-tua main nak nikah. Dia main. Dia kata nak nikah. Dia kata nak nikah. Larai lah. Dia kata larai.
Kita lelaki ni ustaz. Eh dah, dia tua dia tak badan kita. Lagi duk boleh suap naik apa nak tangan kena apa nak lagi duk boleh suap nasi ke tangan ni. Dia tetap orang jantan. Bahasa kena fahamlah kan. Saya tak leh lah direct sangat. Lagi lagi tangan duk boleh suap nasi, lagi tu kita jantan. Ah, kemas. Tapi mohon dengan semayang lebih pada